Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina may yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiya lahu. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Alhamdulillah, kita memanjatkan syukur kepada Allah Subhanahu wa taala pada zuhur tengah hari yang penuh dengan rahmat dan bahagia ini dapat sama-sama kita melaksanakan solat zuhur berjemaah. Alhamdulillah, kita bersyukur kepada Allah SWT. Kenapa? Kita diberikan oleh Allah SWT kesempatan untuk meneruskan ibadah kita yang telah diwajibkan atau difardukan oleh Allah SWT. Alhamdulillah, pada tengah hari ini kita beruntung kerana Allah SWT telah menjadikan kita golongan atau mereka-mereka yang sentiasa menyahut seruan Allah Subhanahu Wa Taala. Di samping kita dapat berada di rumah Allah, kita juga dapat bersama-sama mendekatkan diri kita kepada Allah Subhanahu Wa Taala, yakni taqarrub ila Allah Subhanahu Wa Taala. Alhamdulillah, dalam kita melaksanakan ibadah, hubungan kita dengan Allah Subhanahu Wa Taala tentu sekali hubungan kita dengan manusia juga tidak dilupakan. Maka sebab itulah Allah Subhanahu wa taala telah menegaskan dalam Al-Quranul Karim, duribat 'alaihimudz zillatu aynama tuqifu illa bihablim minallah wa hablim minan nas. Di mana Allah SWT mengatakan telah ditimpa kehinaan di mana saja manusia berada, kecuali mereka ada hubungan baik dengan Allah dan hubungan baik dengan manusia. Sekiranya kalau dua perkara ini dijaga, insya-Allah hidup kita akan diberkati oleh Allah SWT dan kita tidak akan mendapat kehinaan dari Allah SWT. Itulah keutamaan kita sebagai seorang mukmin, orang yang beriman, dan juga orang yang mengaku dirinya sebagai orang Islam, yakni menyerahkan diri kepada Allah SWT. Memang kita sebagai orang Islam ada pantang larangnya, ada dia punya kata orang tu, halal dan haramnya yang perlu kita ikut, dan juga ada perkara yang ditegah dan juga diperintahkan Allah Subhanahu Wa Taala. Tapi semua ini adalah semata-mata untuk kebaikan kita. Allah Subhanahu Wa Taala memerintahkan kita suatu perkara tadi bukan untuk menyusahkan kita, tetapi untuk kebaikan kita. Inilah perasaan baik kepada Allah Subhanahu Wa Taala, ini husnuzon tadi mesti ada kepada Allah Subhanahu Wa Taala, apalagi dengan manusia. Kalaupun dengan manusia kena kita berlaku baik, apalagi dengan Allah Subhanahu Wa Taala yang menciptakan kita. Jadi Allah Subhanahu Wa Taala menjadikan kita tidak lain tidak bukan wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Tidak aku jadikan jin dan manusia melainkan untuk beribadah kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi ibadah yang dimasukkan sini adalah kita mendekatkan diri kepada Allah dalam apa saja yang kita lakukan. Kita niatkan ibadah kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Inilah salah satu daripada perkara yang kita fahami di sini. Jemaah yang dirahmati sekalian, alhamdulillah kita bersyukur kepada Allah Subhanahu Wa Taala, di mana Allah Subhanahu Wa Taala telah memilih kita sebagai orang-orang yang beriman. Ini adalah anugerah Allah SWT, kerana ni'man iman dan Islam yang kita perolehi tadi akan membawa kesejahteraan di dunia dan juga di akhirat. Mengapa? Kerana kalau kita lihat iman tadi yang berteraskan kepada akidah Islam tadi akan mengapa menjadikan setiap orang Islam tadi yang wajib mempercayai dan yakin dengan kesemua rukun-rukun iman tadi, maka sesungguhnya orang ini akan mendapat kesejahteraan. Seperti mana yang kalau kita sendiri fahami, sesungguhnya Allah Subhanahu Wa Taala memberikan ataupun menjadikan seorang yang beriman tadi, salah satunya adalah dia wajar tunduk dan patuh kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Mereka yang mempercayai dan yakin dengan rukun iman disebut sebagai mukmin. Maka apabila seorang itu benar-benar yakin dengan rukun iman, dia akan mengamalkan semua ajaran Islam dengan sempurna, kerana keyakinan yang teguh tadi terhadap rukun iman mendorong diri seorang tadi mentaati
segala perintah Allah Subhanahu Wa Taala. Itu timbul daripada perasaan iman tadi. Kalau seorang tadi mengaku diri iman tapi dia tidak mengamalkan apa yang diperintahkan oleh Allah SWT, maka imannya tadi tidak dibuktikan dengan amal soleh. Sebab itu kalau saya sebut tadi, iman adalah anugerah Allah Subhanahu Wa Taala yang amat tinggi nilainya terhadap orang-orang yang beriman. Oleh itu kalau kita lihat, setiap orang mukmin hendaklah sentiasa memelihara iman supaya tidak rosak. Iman tadi pun boleh rosak juga. Waliyadzubillah. Apabila iman tadi rosak, segala ibadah dan amalan kebaikannya tidak diterima oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Itu yang kita bimbang. Sebab itu kalau kita lihat, antara perkara-perkara yang merosakkan iman ialah yang kita sendiri faham adalah dia sendiri dengan terang-terang menyembah ataupun memakai lambang agama lain seperti pakai salib. Itu contohnya. Ia boleh terus merosakkan iman, malahan na'udzubillah boleh murtad, atau menyembah selain Allah Subhanahu Wa Taala. Maka seorang tadi apabila dia memohon selain dari Allah Subhanahu Wa Taala, maka imannya juga akan rosak. Mintalah pada Allah Subhanahu Wa Taala. Kenapa? Kerana Allah Subhanahu Wa Taala sajalah tempat kita mohon dan juga kita bermunajat. Seperti yang kita baca dalam suratul Ikhlas, qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Katakanlah wahai Muhammad, Allah tu satu, Allah tu esa. Qul huwallahu ahad, Allahus samad, Allah tempat segala penumpuan ataupun tempat memohon hajat. Tidak boleh mohon selain daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Lam yalid, tidak beranak, dan juga Allah tidak memberanakkan. Jadi Allah tidak melahir dan juga tidak melahirkan. Walam yakul lahu kufuwan ahad. Allah Subhanahu Wa Taala sama sekali tidak menyerupai hamba-hamba ataupun makhluk-makhluk yang lain. Jadi inilah salah satu daripada kepercayaan kita kepada Allah dengan menyembah Allah Subhanahu Wa Taala. Dan jika seorang tadi menolak hukum Allah Subhanahu Wa Taala, maka imannya juga akan rosak. Inilah salah satu sebab bila seorang tadi tidak mengikut segala perintah Allah. Jadi berbeza orang yang tidak melakukan dengan orang yang menolak hukum Allah yang telah difadukan oleh Allah SWT. Ataupun seorang tadi menghina ajaran Islam. Dia mengaku dirinya sebagai orang beriman, dia mengaku dirinya sebagai orang Islam, tetapi dia menghina ajaran Islam. Itu juga amalan ataupun imannya akan rosak. Dan seterusnya lah, menghina ayat-ayat suci Al-Quranul Karim. Inilah sebab rosaknya iman tadi. Dan punca orang Islam tadi melakukan perbuatan yang merosakkan iman adalah seperti berikutlah. Salah satunya adalah kerana imannya tadi tidak mantap ataupun tidak teguh. Dan ajaran agamanya atau ajaran Islam itu begitu cetek sekali, kerana dia tidak mempelajari, dia tidak memahami tentang ilmu yang dipelajari, ataupun dia sendiri tidak menuntut ilmu tadi. Sebab itulah dalam hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pernah mengingatkan, kun aliman, jadilah kamu orang yang alim, atau muta'alliman, ataupun orang yang kalau kita tidak boleh jadi orang yang yang alim, kalau mampu kita menjadi orang yang mengajar tadi. Atau mustami'an, orang yang mendengar dalam majlis ilmu gini. Atau muhibban, cinta kepada majlis ilmu. Tapi kalau ini semua tak nak, kata Rasulullah, fala khamisa, maka janganlah jadi orang yang kelima, yang ini dah tidak mampu untuk menjadi alim, muta'allim, tidak mau mendengar, tidak mau cinta kepada ilmu tadi, akhirnya dia menjadi binasa. Itu yang kita tak mau. Disebabkan kerana ilmu tadi dia tidak mempelajari. Dan punca seorang Islam tadi menyebabkan perkara tadi boleh merosakkan iman adalah disebabkan kerana jahil tentang ajaran Islam itu sendirilah yang saya sebutkan tadi, dan tidak takut pada balasan dan juga azab Allah Subhanahu Wa Taala. Ini yang kita bimbang bila seorang tadi, bila dia melakukan satu perkara
yang bersangkutan tentang dosa tadi, dia tidak merasakan dirinya itu berdosa kepada Allah, bersalah kepada Allah SWT. Malahan dia anggap dia tidak takut tentang balasan yang akan diterimanya tadi. Dan yang kita takut adalah terpengaruh dengan kehidupan duniawi. Disebabkan itu dia akan terikut-ikut dengan rakan yang melakukan perbuatan tersebut. Sebab itu dalam kita memilih sahabat, dalam kita memilih kawan pun, kita nak tahu juga latar belakangnya juga. Jangan pula kawan buat yang tak betul kita ikut tanpa kita mengikut kepada perkara yang baik tadi. Ini juga boleh merosakkan iman. Jadi cara-cara menghindarkan diri daripada yang boleh merosakkan iman tadi, salah satunya adalah patuh dan taat kepada segala suruhan Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi kita kena patuh dan juga taat. Patuh maknanya apa? Kita setiap masalah melakukan apa yang Allah Subhanahu Wa Taala perintahkan dan meninggalkan segala tegahan dan juga larangannya. Dan cara untuk menghindarkan daripada perkara yang boleh merosakkan iman tadi, caranya adalah kita menghadirkan diri kita ke kelas-kelas pengajian agama. Ini pun salah satu untuk kita dapat mengekalkan mengukuhkan iman kita. Seterusnya bergaullah dengan alim ulama ataupun orang-orang yang berilmu pengetahuan. InsyaAllah dengan kita bercampur gaul dengan orang-orang yang berilmu tadi, sekurang-kurangnya kita akan mendapat ilmu yang ada pada mereka. Malahan orang-orang yang alim atau ulama-ulama ini dapat menegur orang-orang awam tadi dari melakukan perkara yang menyalahi hukum tadi. Ini salah satu kebaikan bila kita campur dengan orang-orang alim, ulama tadi. Dan seterusnya tidak berkawan dengan mereka yang gemar melakukan perkara mungkar. Biasa kalau kita pergi warung, kedai kopi, bawa kolong, sekarang kita main masjid pula. Pergilah makam, pergilah jumpa kawan-kawan yang belajar ilmu. Jadi kalau kita campur dengan kawan-kawan yang suka membuang masa, sebatang habis, tapi ilmunya tidak perolehi, maka kita kena tinggalkan. Ini salah satu daripada perkara yang boleh merosakkan iman tadi. Kadang-kadang maaf cakap sampai berbual tu daripada zuhur sampai asar. Zuhurnya ke mana, asarnya ke mana. Ini yang kita kena jaga. Kan lebih baik kita balik ke rumah, jumpa anak dan isteri. Tapi kalau kita ada tugas di masjid, itu satu tanggungjawab. Kalau kita ada kerja-kerja sukarelawan kita nak buat di masjid, alhamdulillah, ahlan wa sahlan. Tapi kalau kita tak ada kerja yang dibuat di masjid pun baik juga kita berada di masjid. Kerana apa? Bila kita berada di masjid, bermakna kita ini menjadi tetamu Allah. Ini salah satu daripada orang yang masanya tadi digunakan untuk kebaikan tadi. Sebab itu Allah sendiri telah bersumpah dengan masa. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wal 'asr, demi masa. Innal insana lafi khusr, sesungguhnya manusia itu dalam kerugian. Illal ladzina amanu wa 'amilus shalihat, mereka-mereka yang, kecuali mereka-mereka yang beriman dan juga mereka-mereka yang mengerjakan amal soleh. Wa tawassaw bil haqqi wa tawassaw bis sabr, mereka-mereka yang mengingatkan sabarannya tadi untuk melakukan kebaikan tadi, saling pesan memesan dalam kesabaran dan juga pesan-pesan dalam kebenaran. Inilah salah satu orang-orang yang beruntung. Dan seterusnya tidak berkawan dengan mereka yang gemar melakukan perkara mungkar tadi yang saya sebut. Dan kalau boleh, membacalah banyak buku agama atau lain-lain bahan bacaan ilmiah. Jadi orang yang banyak membaca tadi, membaca Al-Quran, banyak membaca selawat, banyak membaca buku-buku ilmiah, bukan buku kartun, komik, tapi buku-buku yang mendatangkan manfaat, mindanya akan berkembang kerana dia mendapat ilmu pengetahuan daripada apa yang dibaca tadi. Ini keberkesanan orang yang banyak membaca tadi. Tak apalah, biar orang kita cakap kita ni ulat buku,
Tapi yang penting kita banyak membaca. Tapi jangan lupa, di samping kita banyak membaca, kita mesti rujuk kepada orang yang lebih arif dalam bidang agama khususnya lah. Tu emang kalau kita tidak belajar tanpa belajar, kita baca saja, kita pun nak buat eksperimen dengan kita menggunakan apa, electrical ni, kita tak belajar. Bila kita berpandukan kepada buku saja, silap-silap boleh kena current dan boleh memudaratkan. Itu juga bahaya. Ini salah satu ilmu juga perlu berguru lah. Dan seterusnya, bertanya kepada guru agama jika ada perkara yang tidak faham ataupun mereka tidak mengetahui. Ini salah satu cara bagaimana kita nak menghindarkan diri daripada iman kita rosak tadi. Maka sebab itulah kalau kita lihat, Allah Subhanahu Wa Taala menjelaskan tentang iman kita kepada Allah pun kita kena belajar. Iman kita kepada malaikat kena belajar juga. Iman kita kepada kitab Allah, beriman kepada Rasul, beriman pada hari akhirat, beriman pada qada dan qadar. Dan ini semua perlukan keimanan yang jitu melalui ilmu yang kita pelajari. Dan mudah-mudahan akibat dia tidak belajar, dia hanya ikut pun boleh membawa kepada kerusakan iman tadi. Akibat tidak mempercayai rukun iman tadi, imannya akan terbatal. Contohnya kalau kita lihat, mesti juga ada orang yang percaya selepas Nabi itu ada Nabi lagi, na'udzubillah min zalik. Selepas Nabi sudah tidak ada Nabi lagi, yakni Nabi Muhammad SAW adalah Nabi yang terakhir, Nabi penutup sekalian Nabi. Tapi bila datang agama-agama yang sungsang ini, tanpa dia mendapat apa bimbingan tadi, dia percaya pada fahaman ini. Ini juga boleh membawa pada batalnya iman. Sebab itu kalimah yang selalu kita ucapkan, asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Ada juga golongan fahaman yang mereka mengatakan tak payah sunnah, tak payah hadis, cukup dengan Al-Quran. Ini dikatakan golongan yang disebut sebagai ingkar sunnah. Ada juga. Na'udzubillah. Sebab itu Rasulullah SAW pernah mengingatkan, di akhir zaman ni ada 73 puak, maka satu sajalah yang mendapat keridhaan Allah SWT dan akan masuk syurga, yang lain semua masuk neraka. Itulah golongan ataupun fahaman ahli sunnah wal jamaah. Mereka mengaku sebagai ahli sunnah wal jamaah, tetapi mereka menolak kadang-kadang hadis. Mereka mengkafirkan sahabat. Sedangkan dalam hadis ini Rasulullah SAW pernah bersabda apa? Dengan sabdanya Rasulullah sendiri mengatakan, janganlah sekali-kali kamu menghina sahabat-sahabat aku. Kalau seandainya kamu hendak membandingkan perjuangan sahabat aku, kau tidak dapat membalasnya ataupun mengukur khidmat mereka di jalan Allah Subhanahu Wa Taala. Walaupun kamu mensedekahkan satu gunung Uhud, tetapi kamu tidak dapat mengatasi amalan-amalan para sahabatku. Jadi inilah salah satu daripada kepercayaan kita. Mudah-mudahan kita ini tidak termasuk dari golongan-golongan mereka yang lari daripada akidah yang telah ditetapkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Kerana kesimpulannya, rukun iman merupakan asas akidah Islamiah yang wajib dipercayai dan diyakini dengan sepenuh hati. Tu dia tak boleh 99%. Percaya pada Allah 99.9%, tak boleh, dia kena 100%. Beriman kepada semua rukun iman melahirkan individu yang taat kepada perintah Allah Subhanahu Taala dan melakukan amal kebaikan tanpa keraguan. Kenapa dia tahu dia buat ini adalah kerana Allah Subhanahu Taala. Dan iman seorang akan batal jika tidak percaya pada salah satu daripada rukun iman.
Jadi mudah-mudahanlah kita dapat mengambil kesimpulan di sini. Dan yang terakhir sekali, kesemua rukun iman mempunyai hubung kait antara satu dengan yang lain dan wajib mempercayai secara bersepadu. Amantu billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yaumil akhir wal qadri khairi wa syarri. Beriman kepada Allah. Jadi kita kena belajar bagaimana kita nak percaya dengan Allah SWT melalui apa yang kita pelajari tadi. Sebab itu dalam kitab-kitab yang telah dibentangkan, contohnya dalam kitab 3 serangkai contohnya, ada mencerita bahaskan tentang apa yang wajib bagi Allah tu ada berapa, yang mustahil ada berapa, dan juga yang harus bagi Allah tu ada berapa. Itu kita kena ketahui. Jadi anak-anak kita perlu kita terapkan, kita fahamkan supaya mereka ini tidak terkeluar daripada landasan yang benar. Kerana apa? Kerana kita lihat tentang apa keimanan kita pada Allah. Contohnya Allah yang Maha Berkuasa menjadikan alam yang terdapat di sekeliling kita ini. Sebab itu kita memahami bahawa ciptaan Allah SWT sungguh unik dan mengagumkan. Jadi keunikan itu dan keindahan ciptaan Allah dapat dilihat daripada kejadian yang kita sendiri dapat melihat. Contohnya apa? Lautan, sungai. Ini semua menunjukkan tanda-tanda kewujudan Allah Subhanahu wa taala. Adanya gunung-gunung, kita tidak lihat begitu saja, tapi kita melihat dengan apa? Memikirkan tentang ciptaan Allah Subhanahu wa taala. Jadi semua kejadian tersebut sebagai dalil kewujudan atau adanya Allah Subhanahu wa taala, di mana Allah telah menegaskan huwallazi khalaqa lakum ma fil ardi jami'a thumma istawa ila as-sama' fasawwahunna samawati wa huwa bikulli syai'in alim. Allah Taala telah menegaskan dalam surah Al-Baqarah ayat ke-29, Allah mengatakan apa? Dialah Allah yang menjadikan segala yang ada di bumi untuk kamu, untuk manusia. Dan dia berkehendak menciptakan langit, lalu dijadikannya 7 petala langit, dan dia Maha mengetahui segala sesuatu. Jadi kalau Allah mengetahui segala apa yang diciptakan, apalagi kita. Itulah yang disebut sebagai segala yang ada di alam ini adalah ciptaan Allah Subhanahu wa taala sejak azali lagi. Dia ini Allah Subhanahu wa taala yang menjadikan alam ini dan seterusnya mentadbir alam ini mengikut kehendaknya, dan dia yakni Allah Subhanahu wa taala menentukan perjalanan alam ini dengan tersusun dan teratur. Jadi kita kena fikirkanlah bagaimana ciptaan Allah Subhanahu wa taala yang Allah jadikan ini. Mudah-mudahan kita menjadi manusia yang apa? Insaf, dan juga menjadi orang-orang yang beriman, dan juga menjadi orang-orang yang dapat memikirkan tentang kejadian Allah SWT. Amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanakallahumma wa bihamdika nasyhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad walhamdulillahirabbil alamin. Taqabbalallahu minna wa minkum.